Fire dah under control. Thank you. Hostel pun dah serabai dah. Jadinya kebakaran tadi. Mas Gun, perkampungan Egypt, semua main masuk. Budak ni lari. Hello. Hai. Saya dah. Paling marah. Dah dia kata boleh naik. Wah. Ajak aku main buka puasa dengan mereka. Real Afrika. Cantik lah geng. Travel mission dah masuk Padang Pasir. Terletaknya satu piramid yang dikenali sebagai Band Piramid. Dibina oleh Firaun Seneferu. Rupanya ni pun ada cerita dia geng. Dikenali sebagai Dark Pyramid. Masjid yang agak lama lah. Dia nak solat dulu. Dia ما بينشب. Ikat 4 lembu kat sini. Nak pergi rumah dia. Aku bawa ni. Kita ni rumah dia. Ni kandang dia. Hai. So big. Kan makan nasi dulang. Jus kurma pula. Syukran jazilan. Aku dapat satu family dekat sini. Side of Egypt yang orang tak tunjuk. Apa tahu aku agama lain. Syukran jazilan. Sini dah sentuh hati aku. Feluka, Ahmad buka puasa dekat Sungai Nil. Kita pergi beli makanan pula. Seorang ni mai kacau aku je. White rice 110. Same hairstyle ya. Vinicius. Makanan sampai dah. Thank you. Tak ada enjin apa. Dia guna angin je. Boleh lah. Banyak prosedur nak bawa bot ni. Ni adalah koshari stuffed pigeon. Oh, sedap. Oh, suka. Dia ada bluetooth kat sini. Depan ni dia kata macam restoran dekat bot. Nama dia Firaun. Motorbot ni main nak tolak kita. Dah sampai dah. Aku duk tidur ni, tiba-tiba mereka ketuk pintu kuat-kuat. Mereka kata ada fire dekat tingkat lain. Lepas tu cepat-cepat pergi ke teres. So kita packing cepat-cepat. Apa yang ada tu kita ni dulu lah. Ni aku dah start tak nak current dah. Pakai torchlight dah. Kasut apa tak pakai lagi, baru nak pakai. Aduh, seluar pun dah bagi laundry. Tinggal inner je lah kita pakai. Ini inner. Harap semua okey lah. Geng, mereka kata fire dah under control. Slowly boleh keluar lah daripada sini. For 5 minutes because of ventilation, you know? Yeah. But everything is okay, everything is very good. Thank you. Keadaan hostel pun dah serabai dah. Geng, aku dah balik bilik. Tak ada current lagi. Tak apa, kita tunggu. Adakah aku akan sambung stay kat sini? Ya, aku akan sambung stay kat sini. Jom pergi balcony lah. Kat balcony cerah sikit. Okay lah, semua dah back to normal aku rasa. Itulah geng, aku nak abang dengan abah. Satu experience yang macam mana aku nak abang. Duduk tidur tiba-tiba pukul 6.47 aku tengok time. Dia main ketuk pintu. Asal aku ingat dia main gerak sok ke apa ke. Tapi tak juga, sebab semalam aku dah abang dah. Aku takkan sok hari ni kan. Dia kata ada fire dekat tingkat bawah, tingkat 3. Depa ni hostel depa tingkat 6. Cepat-cepat keluar pergi duduk dekat rooftop. Sebab tak boleh turun bawah. Lift tak boleh pakai, tangga pun tak boleh pakai. Sebab tingkat 3 tu dia macam berasap, berapi semua tu lah. Lari selapak, pack apa yang ada. Senang kata bukan pack apa yang ada lah. Aku pack semua lah. Sebab tak ada, satu bag je kita ada kan. So pergi duduk kat teres, lepak-lepak kat situ.
And throughout kami punya time dekat terrace tu ke apa ke, depa ni memang helpful gila-gila geng. Macam ada turis daripada Vietnam dengan China nak kena pergi tempat lain, driver depa duk tunggu bawah. Dalam situasi tu pun depa jaga kami tau. Hampa bayangkan, ni bukan hotel depa pun kerja je kat sini. Depa stay dengan kita, tolong kita, siap kereta kita, you okay. Padahal depa yang duk penat, duk buat kerja, duk lari sini sana, tolong guest semua tu, tapi depa duk tanya kita, you okay. Depa pastikan kita dalam keadaan yang okay lah. Situasi dia macam ni geng, hampa bayangkan. Kalau jenis hotel yang bagus, semua okey, semua padu, setiap orang dia boleh bagi layanan mesra sebab semua okey. Tapi bila time susah macam ni, baru hampa boleh nampak siapa yang boleh betul-betul duk ada dengan hampa time susah. So untuk tu Cecilia Hotel bagi aku terbaik, hotel yang terbaik. Depa tak ada kekangan untuk depa lari bila ada kebakaran. Ramadan Mubarak geng. Ramadan yang ke-6 hari ni. Karen tak ada lagi, tapi takkan nak tunggu Karen ada baru kita nak travel semua tu kan. Sambil tu aku tunjuk nampak. Inilah tempat jadinya kebakaran tadi. Kita pakai tangga aja. Orang duk tengah bersihkan, sok kotak habis. Whole bangunan ni dah jadi gelap dah. Semalam aku bagi semua baju aku untuk buat laundry kan, untuk nak dapat hari ni. Tapi bila dah jadi macam ni, mereka minta masa sikit. Aku tak ada seluar nak pakai. Lah apa tahu jadi apa. Manager dekat situ, Mr. George tu, bagi seluar dia kat aku. Sebab dia tidur kat sana, dia ada pakaian extra semua. So dia bagi seluar dia kat aku. Dan ni aku pakai seluar dia. Tengok seluar Koko ni bukan seluar aku by the way. Apa jua keadaan, Travel Mission akan terus mengembara. Kena pula ni kembara Ramadan. Okay, let's move geng. Kat sini ada satu perkampungan nama dia Dashur tau. Dia dekat outskirt. Nak pergi Dashur ni bila kita check kat internet, semua agensi mereka ambil mahal jugalah. Macam hostel kita sendiri pun ada tour dia, lebih kurang 50 USD. Tapi biasalah bila tour ni hampa tak payah fikir apa, mereka akan atok semua. Tapi kita Travel Mission selagi kita boleh buat, kita buat sendirilah. Aku akan ambil public transport, jalan bagi sampai kat sana. Teruskanlah bersama Travel Mission, jom. Kat sini dia tunjuk lebih kurang 1 jam 54 minit lah. First kena pergi naik metro. Jom, jalan 6 minit. Dekat beautiful buildings ni ada metro dia. Jom masuk. Kita pergi beli tiket dulu dekat tiket office ni. Orang beratok. Ni tiket dia geng. Oh my god, tiket yang paling simple aku pernah tengok. Depan tu kita punya direction nak ke El Munib. Okay, jom scan. Insert. Oh okay, insert tiket ni. Wah, ada train satu kat sini geng. Dah mai dah. Jom masuk dalam. Kita punya ni last station lah. Sampah tu kat luar tu. Sampai dah stesen kita, El Munib last station. Lawa ke? Oh, train dia. Train di background architecture Egypt. Memang lawa lah gambar ni. Cukup suka. Okay, exit dia. Geng, lepas ni kita kena ambil microbus macam van. So tanya-tanya abang ni mai tolong kita. What's your name, brother? Aziz, nice to meet you. Yeah, thank you. Inilah microbus dia, Masguna. ماشي نزلوا مسجون. Masguna. Okay. Jom naik. Geng, kita dah turun kat sini. Ni environment dia. Nak masuk Dashur. Kat sini kita ambil tuk-tuk lah. Nak masuk sana 40 pound dia minta. Okay.
Ni dia perkampungan Egypt, geng. Buat pertama kali dalam travel mission. Budak-budak bawa ni lag lah. ممكن انا اصور بقى Ana min Malaysia. Tak ni tak habis-habis ligan aku ni. Ya. بدنا نصور احنا الثلاثة. Nah, semua main masuk dalam satu tuk-tuk ni. No understand Arabic. Kita pakai translator je. هنا ويوريك برضو الاجواء هنا برضو حلوه. Okay, kita nak cross landasan. Mereka kata instead of pedasure tu, mereka nak bawa aku jalan-jalan. Aku kena tahu dulu berapa harga dia. Mereka duk gelak lah. Oh, okay. Okay, explain to me what you mean exactly. Oh my god. Pas negotiate lebih kurang 20 minit. Okay lah, finally kita deal untuk £400 untuk whole trip lah. Harap-harap mereka ni tak scam kita. Okay. Alright. Kat sini hampa tengok mode of transportation dia kuda dengan keldai masih ada lagi. Dan deal. Thank you. Betul-betul dah masuk perkampungan, geng. Kehidupan yang sebenar. Cara travel mission lah. Sampah, kotor, habuk, semua biasa je kat sini. Semua ada. Hai, bye. Budak ni lari. Hello. Tengok keldai mereka duk pakai lagi as a transportation. Sungai-sungai ni memang kotor lah, sampah. Tapi kalau tengok sebelah sini, menghijau tempat pertanian. Sempoi lah, sempoi. Yang kita kenal ni padang pasir panas kan. For first time aku nak tunjuk Egypt yang menghijau ni. Kalau ambil gambar rasa macam Kedah pun ada jelapang padi dah. Ada masjid satu rasanya. Aku masuk kampung ni kan, aku randomly approach mereka ni. Mereka tu niat nak membantu tu ada. Macam pakai translator je. Mereka tak tahu BI. Hak tu je. Kita pun tak tahu Arabic. Kalau tahu Arabic lagi padu lah kan. Niat membantu tu ada. Tapi kalau hampa tengok rata-rata mereka kata media mana semua, mereka kata Egypt ni scam lah, penipu lah, kan rompak kita lah, apalah. So far aku rasa tak ada apa lah. Semua safe. Cuma mereka nak buat duit lah. Tu je. Scam tu mungkin dekat area turis kot. Tapi tu pun tak ada lah sampai membahayakan kita. Tengok budak-budak pun bawa keldai. Relax lah. Budak kecil tu. Tengok lagi dekat lah budak ni. Budak kecil kot. Hello. Nah, mereka tengok DJI kita, mereka pelik. Mereka tengok device kecil ni boleh ambil gambar ke? Selama ni konten-konten macam ni hampa duk tengok dalam channel Orang Putih. Aku sendiri pun duk tengok dalam channel Orang Putih. Inilah antara tujuan travel mission ditubuhkan. Nak bagi orang kita tengok vlog-vlog yang autentik macam ni dalam bahasa Melayu. Way kita pi tu ada budak nak tumpang. Okey lah, aku tak kisah pun. Hello, hi. Baik-baik depan ni, friendly. Aku kira first time tengok macam ni. Keldai digunakan sebagai transport. First time aku pergi dekat satu negara, satu kawasan yang aku tak tahu langsung bahasa mereka. Mereka tak tahu langsung bahasa aku. Yang ni kira memang dahsyat dah, geng. Betul-betul raw and authentic. Aku pun rasa travel mission ni dah buat gila jugalah. Itu memang signature channel kita. Macam apa tengok Kerala pun, bahasa Malayalam dia aku tak faham, tapi disebabkan dia sama dekat-dekat dengan bahasa Tamil boleh juga. And mereka pun BI pandai juga. Tapi ni aku masuk kampung ni, mereka BI memang tak tahu langsung lah, boleh kata. Pakai translator. Bye-bye. Dia dah turun dah. Bye-bye. Ya, apa-apa.
budak-budak ni. This is school. School? Macam sekolah. Hello, bye. Minta dia masuk dalam ni sebab aku duk nampak macam haiwan penternakan ada sikit. Ikut je kita. Ada apa kat sini? Ada lembu. Lembu kat sini. Ada keldai kat sini. Keldai kira paling banyak lah. Aku dah jumpa kat dalam ni. Ni macam pondok. Mereka letak makanan lah untuk lembu. Geng, kita mai jalan-jalan kat sini, jumpa seorang petani dekat sini, Masmuka. سيد عبد Said Daud. سيد عبد عمر. Ana ismi Prabu. Ana ismi Prabu, ana min Malaysia. Video okey? Okey, sure. Thank you. Tamam. Dia bagi kita ambil video dekat area dia. صور الجماعه ذول اللي جايين. Tempat tanian. Ni kawan-kawan. Halo. Hello. Oh, dia marah. Malaysia. Bolehlah sikit. Kita belajar sikit je. Ni pondok mereka rehat. Ni kata. Bila nampak kita cakap daripada Malaysia, dia main tegak lah. Walaupun tak faham bahasa apa, orang baik. Love is universal. Nampak pokok pisang sikit dekat sini. Aku minta nak naik keldai, dia kata boleh naik. Okey? Jangan disepak aku dah. Okey? No? جمد قلبك. تخاف بس. Ada. Okey, kita dah naik dah. Tapi tak reti kontrol dia. Okey? How? No? ايوه كده. Okey? Bawa dia. Weh, aku bawa sendiri, geng. Aku bawa sendiri. Wah. Wah. Mama, laju dia pi. Ambil mana ni? Okey. Laju dia pi. Hold this. ايوه. Ada. Kaki. Oh ya. Aduh. Lepas start panggil kawan-kawan semua. Kata kita dari Malaysia. Thank you. Thank you. It's okay. Bicycle. انت ممكن تركب كده. Oh, I know bicycle. It's okay. Suruh bawa bicycle pula. دي بقى اللي هتوديه بقى على المساعدة. Bicycle ni tak ada masalah. الكاميرا متابعاه. Ni tak ada masalah. Okay. العجلة فلاش. Okay. Bicycle dia bawa. Cuma jalan dia tu. Okay, boleh pergi. Okay. Ni tak ada masalah. Jalan dia telepi weh. Memang telepi. Mas Muka. Has. Ana ismi Prabu. Ni satu lagi petani pula. Dia suruh masuk tempat dia. Ada lembu kat sini. Kita duk tengok pokok-pokok ni tak tahu tumbuhan apa. Plant apa dia kata Faris plant. Bila kita Google dia cakap dia macam outdoor plants. Tak sure pula. Al-Faris Garden. Tiba-tiba ramai mai dekat aku. Mereka tanya aku, adakah aku ni seorang Islam? Aku bukan Islam, tapi I love everyone. Aku sangat-sangat respect agama Islam dan agama-agama lain. That's why aku berpuasa untuk Ramadan. Semua tu aku buat sebagai satu symbol of respect lah kan. Aku abang macam tu kat mereka. Immediately mereka macam happy. Mereka ajak aku mai buka puasa dengan mereka. Okay? Tapi kita jalan-jalan dulu, nanti kita mai kat sini. Aku memang tak pernah bohong lah pasal aku ni Islam ke apa ke, just untuk dapatkan konten ke, tak pernah. Setiap tempat aku pergi, aku abang benda benar. Aku abang niat aku yang suci tu. Bila aku abang macam tu, so far semua orang bagi je. Tak ada masalah. Inilah signature Middle East palm trees. ده شجر التمر بس لسه ما طلعش بقى. Geng, sebenarnya kat internet dia ada banyak tour nak pergi village Dashur lah. $50 tu kalau 4 orang. Aku tengok satu website, kalau seorang dia kena $90 USD ni. Aku dah cakap ni, mereka akan bawa tengok tempat-tempat yang macam polish untuk turis lah. Tempat making of bread lah, making of macam-macam lah kan. Lepas tu boleh beli souvenir kat situ semua. Tapi none of it akan sama macam kita punya raw and real travel ni. Memang betul-betul real lah, authentic. Aku nak bagi contoh kat hampa.
Ni, orang-orang kat sini. Depa semua tak train untuk layan turis tau. Depa ni memang ni kehidupan depa. Macam depa ni pun. Kalau dia ni train untuk nak layan turis, mesti dia tahu bahasa English kan. Tapi dia tak tahu. Maksudnya this one is khas for local dan melalui travel mission, video ni akan sampai ke skrin hampa. Enjoy geng. Bila travel macam ni geng, kita kena tahu satu je. Kita kena betul-betul bersyukur dengan apa yang kita ada. Macam kat Malaysia ni, setiap kali aku travel kat tempat-tempat macam ni, aku akan fikir benda tu. Aku sangat-sangat bersyukur dan gifted untuk lahir dekat Malaysia. Orang kat sini yang tengok sangat kurang dia punya fasiliti dia, tapi dia hidup relax je. Tak komplain apa, siap boleh pelawar tetamu, boleh bagi layanan yang bagus lagi. Macam abang ni, untuk tuk-tuk dia whole day dia ambil 400 tau. Walaupun duit tu agak besar untuk dia, tapi untuk kita ni sangat-sangat affordable. Kalau sambil sembang ni, tengok-tengok lah area sekitar kita. Kampung ni nama dia Dashur. Asal kita plan nak mai sini, tapi bila turun kat Masguna jumpa abang ni, kita jadi semua plan yang tak plan. Kawasan perumahan. Geng, kita turun sat dekat area perumahan ni. Tengok sikit, ada kedai gunting rambut, macam-macam ada kat sini. Real Afrika. Wah, cantik lah geng. Sumpah cantik. Tengok mana-mana yang cantik aku stop tuk-tuk, ambil video sikit, ambil gambar sikit kat situ. Okey, jom pergi naik balik. Geng, kat hujung tu hampa nampak dah macam piramid. Benda tu memang piramid geng. Kita pergi dekat sikit, aku cerita kat hampa. Travel mission dah masuk Padang Pasiak. Bukan tempat biasa-biasa kita nak pergi tengok ni. Satu tempat yang sangat unik dan satu tempat yang sangat bersejarah lah. Dalam ni tuk-tuk tak boleh masuk. Kawan tu kata dia akan tunggu dekat luar lah. Dia suruh kita jalan masuk tengok sikit. Tempat salji semua travel mission pernah masuk. Padang Pasiak yang pertama adalah di sini, di Egypt. For this Ramadan. Dekat tengah-tengah Padang Pasiak Dashur ni terletaknya satu piramid yang dikenali sebagai band piramid. Semua kenal piramid. Berapa orang hampa yang tahu pasal band piramid ni? Band piramid yang ada dekat belakang kita ni, hampa percaya tak? Itu adalah piramid pertama yang mereka cuba buat kat sini. Dibina oleh Fir'aun Seneferu, ayah kepada Fir'aun Khufu yang buat Giza piramid tu. Asalnya mereka nak buat piramid dekat sini, tapi bila mereka buat tu, dia jadi sengit sikit. That's why dipanggil sebagai band piramid. Tanpa kegagalan band piramid, kita tak dapat lah Giza piramid yang orang duk pergi tengok sekarang ni. Aku tak mau pergi further lagi sebab benda ni nampak dekat. Lagi jalan kita tak tahu berapa jam. Kita balik dulu. As long kita dah tengok dah kan, aku happy. Kiri ni band piramid. Kita pergi tengok tadi dekat tu. Dekat ujung tu nampak tak satu lagi piramid? Yang tu adalah Red Pyramid. Red Pyramid ni adalah piramid sisi rata pertama yang mereka berjaya bina lah selepas kegagalan band piramid. ما كان تمشي ولا هتمشي.
Walaupun kita dah tengok abang ni, dia nak bawa kita tengok lagi dekat lah. Okay, kami dah masuk lorong kampung semua. Usually kalau hampa nak masuk area-area ni kena beli tiket. Ni laluan lokal, jadi tak ada tiket. Depan ni hampa tengok kawasan pertanian. Lepas tu ni adalah tempat band piramid. Kita naik lagi. Kat ujung tu boleh nampak palm trees, padang pasir. Wah, view yang sangat ikonik lah untuk mata aku. Bila naik ni, kita akan dapat view piramid lagi dekat. Kita masih dapat band piramid sahaja. Red piramid belakang tu tak dapat. Tapi tak apalah. Ni pun dah terbaik dah. Geng, bila tengok band piramid dengan red piramid, tiba-tiba ada satu lagi struktur kat sini. Aku tak terfikir benda ni benda apa kan. Rupanya ni pun ada cerita dia, geng. Struktur ni dikenali sebagai Dark Pyramid. Bukan sebab color gelap batu dia, geng. Sebab kegagalan sejarah mereka bina. Dibina oleh Firaun Amenemhat III. Nama ni payah kat sini. Macam hampa tengok band piramid semua, mereka pakai batu kapok kan. Yang ni dia pakai bata lumpur. Disebabkan asas yang tak berapa kuat, struktur ni dia fail miserably lah. Black Pyramid ni, geng, dia bukan runtuh lepas mereka buat tau. Dia runtuh masa tengah buat. Sampai Firaun sendiri tak berani tanam mayat dia dalam tu. Dark Pyramid ni dia macam makam kosong lah. Secara sinopsisnya, Dark Pyramid dibina oleh Firaun Amenemhat III. Band Pyramid dengan Red Pyramid dibina oleh Firaun Sneferu. Tapi Firaun Sneferu dia bina 3 piramid. Satu lagi piramid nama dia Meidum Pyramid. Piramid tu runtuh. Lepas tu baru dia buat band piramid, dia jadi sengit, and finally Red Pyramid. Yang itulah yang berjaya. Mungkin kat sinilah dia dikebumikan kot. Banyak lagi misteri kat Egypt ni belum diterokai. That's why kadang-kadang aku pelik macam mana satu civilization yang besar macam ni, yang historical macam ni, tiba-tiba boleh hilang macam tu je. Semua jadi sejarah. Mereka semua main piknik dengan anak-anak mereka. Bye. Kira ni laluan lokal lah. Tak payah banyak tiket. Laluan travel mission. I push macam sangkut dia punya tuk-tuk kat sini. Kita buat dua tangan, letak kamera dulu. Dah settle lah. Ada satu masjid kat sini. Sebenarnya ada banyak masjid kat sini, tapi kita tengok satu depan ni. Masjid yang agak lama lah, belum habis bina lagi. Masjid kampung. Kita masuk dalam. Orang tu tengah solat. Kita pergi tengok tempat ambil wuduk. Ni tempat ambil wuduk lah, geng. Ada paip ayak dia. Okey. Abang tutup tu dia ambil wuduk lah untuk solat. Kita tunggu dia kat sini. Geng, kita dah pusing dah satu area kampung ni. Kita dah tengok masjid, kita dah tengok piramid, macam-macam kita dah tengok. Sekarang ni iftar time, ada lagi 2 jam. Petani-petani, pakcik-pakcik sini duk panggil aku kan. So aku mai sini lepak dengan mereka lah sampai iftar. Tuk kita akan balik dululah buka puasa kat rumah dah. Pakcik ni dia bawa kita pergi iftar. Dia suruh kita duduk sebelah ni, dia nak solat dulu. Bagi dia solat dulu. Kita jalan-jalan lah dekat area ni. Ujung tu dia tengok aku, dia panggil dah. Oh. Ya Habibi. Assalamualaikum Habibi. Waalaikumsalam. Ya. Dia potong macam ni, dia angkut atas keldai tu. Wah, dahsyat dah. Siap kawan untuk duduk sekali atas tu. أكل دي بالحشو المواشي تاكله. Tumbuhan dekat belakang ni untuk livestock, dan yang ni البشري. bashari untuk depa buat bread, mungkin gandum ke, tak silap aku. What do you bake with this plant? ماذا تخبزين باستخدام هذه النبتة؟ يا Inilah cara kami bersembang.
اما بينشف بنحصده بعد كده يتخبط. Harvested, trash, ground and then beaten. Macam benda makanan lah kot. Dia suruh aku duduk sini. Sagi sampai masa kami akan buka puasa dekat rumah dah. Ayak ni untuk lembu lah. Dia ambil. Geng dah dekat pukul 5.50 buka puasa. Lepas bawa balik lembu-lembu semua balik rumah. Ni. Dia dah ikat 4 lembu kat sini. Takkan keldai ni nak tarik semua. Oh, dia tahu semua. بقى يا بتاع الوسخه ورا ارجع. Ditarik sikit, lepas tu lembu semua tolak. Okey. Dia ajak aku pergi depan, geng. Lembu ni aku takut. Okey. Oh, dia suruh aku naik. Okey ke? Sorry, keldai. Wah, macam tu je dia naik. Tengah ride nak pergi rumah dia. Malam dekat Nile River aku nampak orang bayar untuk naik kereta kuda semua. Hari ni kita macam mana? Rezeki lah, aku bersyukur lah. Tak tahu apa benda aku buat. Cukran. Kesian kat keldai ni. Tapi kat sini biasa. Is okay? Okay? No. Oh, no? لا Dia kata dia okey je keldai tu. Keldai tarik sikit, lepas tu lembu kat belakang pun depa jalan sekali macam tu lah. Macam cabbage. شيبسي. Chipsy. Chipsy. iya. Ya. Karena dalam kehidupan macam ni pun, bila aku tanya dia macam mana kehidupan susah ke tak, dia kata macam Alhamdulillah semua bagus. Dia kata macam tu kat aku. Dia bersyukur lah dengan apa yang mereka ada. Tak komplain langsung. Macam kita kalau tanya, kita ada elok macam ni pun, kalau tanya kita kan, macam mana kehidupan tu, aduh susah lah, tak boleh lah kan. Kita komplain. Tapi mereka ni relax je. Dia suruh aku bawa. Ni, tengok aku bawa ni. Tak sangka aku dekat Egypt ni ada tempat menghijau macam ni. Apa orang hampa duk fikir selama ni Egypt ni padang pasir, piramid macam tu je. Pernah hampa tahu kata ada benda-benda hijau macam ni? Of course setiap negara ada, tapi bila cakap Egypt, apa bayangan kita? Mesti padang pasir, betul tak? Macam tanaman jagung dia kata. Tak faham sangat, tapi ya kot. Tak pernah dalam hidup aku terfikir kita akan naik kereta keldai macam ni dalam kampung pedalaman dekat Mesir ni, Middle Eastern country, benua Afrika. Dia kata ni rumah dia. Padu lah. Kita akan masuk dalam satu rumah yang sangat autentik, sangat grounded, sangat klasik. Tu dia. Kita dah masuk dah. Wait. Dia bila dekat cerun ni dia jadi macam ni. Saya nak kena lompat dulu. Okey. Oh, ni kandang dia. Oh. Ni kandang dia. Dia akan masuk dalam tu. Dia akan bawa masuk sorang-sorang dekat kandang dia. Ni kandang dia. Cucu dia. Hai. Dia jemput aku masuk rumah. Tekak.
My god, rumah nampak moden. Weh, besar gila. Ruangan tamu dia besar gila. Weh, siap boleh tidur ni. Ada TV. So big, so big. Your house so big. Pergi kitchen dekat cucu-cucu dia. Satu je lah, 2 orang. Depan ni kerja daripada pagi sebagai petani dengan kepenatan tu, balik buka puasa dengan family. Dan kebetulan hari ni aku boleh join dengan family ni. Comel budak ni. اضحك اضحك اضحك. Dia. Geng, hari ni kita akan makan nasi dulang dengan daging. Tapi daging aku tak makan lah macam biasa. Tak apa, kita ada nasi. Sedap ni. Next, mereka pergi jus kurma pula. Sedap pun. Sedap gila. Geng, masa untuk kita pulang. Bye, bye. Syukran jazilan. Syukran jazilan. Allah bay, Allah. Ya, Allah. Geng, kita dah keluar daripada rumah. Aku nak call budak tuk-tuk tu. Pakcik ni kata tak payah, dia akan hantar aku. Bolehlah jalan dengan dia. Aku tak faham langsung apa dia cakap, dia tak faham langsung apa aku cakap. Thanks to Google Translator, sebab tu aku boleh survive kat sini. Bukan setakat survive, aku dapat satu family dekat sini. Memang banyak kasih sayang aku dapat Ramadan ni. Syukran jazilan. Hampa percaya tak, satu kupang pun aku tak bayar mereka. Mereka punya layanan tu, sampai kalau aku minta nak bagi apa-apa sumbangan kan, aku rasa mereka akan offended. Nampak macam kita nak bagi duit untuk care mereka. Tapi aku rasa tak berapa sedap hati. Macam takkan nak ambil free je kan. Kau bang kat dia, aku bagi something lah. Tak payah bang kot apa aku bagi. Aku bagi something, aku cakap ni hadiah aku untuk kids 2 orang tadi. Pakcik pun dia tolak lah kali dia ambil lah. Oh, jalan sampai dekat landasan kereta api tadi. Geng, masa aku buat video-video India semua tu kan, apa kata kan, side of India yang orang tak tunjuk kan. Hari ni aku sendiri habaq dengan hampa, aku tunjuk side of Egypt yang orang tak tunjuk. Benda yang aku tunjuk kat hampa pure humanity, pure love. Mereka tahu aku agama lain, mereka tahu aku negara lain, tapi despite all that, mereka jaga aku macam salah seorang daripada keluarga mereka. Sampai aku pun sedih nak tinggal mereka. Syukran jazilan. Syukran jazilan. Syukran jazilan. Syukran. Jom geng. Dengan berat hati aku nak kena balik juga kan. Sampai dalam dia masuk, tolong cakap dekat driver semua syukran jazilan. Aduh geng, sumpah sedih. Aduh, dia layan macam family. Aduh, pakcik ni dah sentuh hati aku. Ijil, I love you. Seorang pun aku tak kenal dalam ni, tapi doesn't matter. Bila aku cakap nak min Malaysia, mereka macam oh hi, marhaban, macam welcome, you know. Bagus gila. Dah sampai dah ke Monit Metro geng. Ni dia suasana Egypt pada waktu malam. Tengok-tengok sikit sebelum kita belah daripada sini. Area pedalaman. Metro dekat depan tu. Jom lah cross jalan. Oh, cabaran. Macam mana nak cross ni? Aduh, sangat mencabar. Cuba. Thank you. Syukran. Okey. Dah selamat. Sebelah vlogger Malaysia. Okey. Kat sini. Alright. Kalah India ni.
Okey, ada jual kurma ni. Kacang. Okeylah. Boleh masuk metro dah. Oh, sibuk pada tadi. Kena pergi beli tiket dulu. One Sadat. Tiket beli dah. Jom. Aku dah start batuk dah. Sadat. Sugar direction Sadat tiket. Oh betul lah, dia platform kat luar. Dia buat kedai lah kat situ. Silap pergi naik coach wanita tadi. Aduh. Terbaik mereka abang elok tak halau. Geng, kita duduk tengah jalan nak pergi hostel kita. Dah sampai Sadat, area hostel kita. Tadi kat tempat yang sama ni aku abang, kat internet semua mereka minta 50 USD minimum, 90 lah, macam-macam kan. Tapi aku pi, kita kira sama-sama no. Pi naik metro, pergi, balik, satu way 10 pound, 20 pound kat situ kali 2. Lepas tu naik van kecil tu, pi dekat kampung tu 23, balik 15. Kat situ 38, campur dengan 20 hat metro tadi 58, termasuk tuk-tuk whole day punya journey, semuanya 458 Egyptian pound sahaja. Lebih kurang RM40. Itu je kita spend. That is travel mission. Yang itu pun, yang tuk-tuk tu aku tak mau nego lah, sebab pricing tu dah okey dah. Walaupun hari ni dia start dengan satu kebakaran, tapi travel mission kita akhiri dengan satu bang lah boleh kata. Bukan setakat Ramadan experience yang bagus, kita dapat satu family yang kita tak expect lah. Macam ni lah geng. Pagi tadi bila kita nak gerak lepas kebakaran tu, katalah aku kata malas nak gerak, tak ada elektrik apa lagi kan, kita tak dapat benda-benda macam ni. Bila travelling ni tak kisah jadi apa-apa, kita cuba teruskan perjalanan kita. Itu sahaja untuk hari ni geng. Setiap hari Ramadan kita dapat experience yang baru. Terima kasih geng sebab bagi support dekat journey aku ni. Teruskan bagi support macam ni. Aku akan buat journey yang lagi hampa enjoy. Teruskan tengok video kita, like video kita. Bila like video ni dia akan tunjuk dekat lagi ramai. Lepas tu tolong share video kita, dan kalau ada apa-apa tolong komen. Mungkin lambat sikit tapi aku akan cuba reply. Itu sahaja untuk malam ni. Selamat malam geng. Jumpa esok. Hostel dah nampak macam ada elektrik sudah. Salam Ramadan geng. Ramadan yang ke-7. Kita almost dah seminggu dah dalam sembara Ramadan kita. Hari ni aku tak keluar pergi mana-mana weh. Tengah duk basuh kasut aku. Sebab semalam kan kita pergi area pertanian kampung semua. Dia kasut jadi berlumpur. Lepas tu ada juga terpijak masuk kandang lembu kan. Kita bersihkan. Lepas tu start. Ni dah tengah run upload ni. Daripada semalam lagi ni. Dia tunjuk 1 day left. Aduh. Selain pada tu, kita buat sikit editing and rehat sikit. Aku tak makan sangat sebab biasalah diet. Laundry kita pun tak siap lagi. Tak apalah, kita faham semalam daripada emergency semua kan. Boleh lah. Hari ni kita ambil untuk rehat. By petang dia akan siap lah. Okay, jumpa hampa time iftar nanti. Yang since kita duduk hostel hari ni, kita boleh tunjuk sikit lah apa fasiliti mereka sediakan. Hostel ni everyday mereka ada bagi free breakfast tau. Kalau hampa travelling bukan time Ramadan, benda-benda ni hampa akan dapat. Ni time Ramadan pun ada, cuma kita tak makan. Yang ni full medames, yang kacang yang kita makan first day tu. Lepas tu ada cottage cheese, ada timun, ada yogurt, telur rebus rasanya, tomato, acak, ni macam manisan, buah-buahan dan roti. Hampa boleh order kalau nak teh ke, kopi ke, jus ke, boleh order. Okay, memang padu lah hostel ni. Alright. Yeah, baju semua sudah siap dibasuh geng. Cantik lah. Galabaya pun dah basuh dah. Semua dah basuh dah. Cun lah. Geng, dah pukul 4 dah. Kita jalan-jalan cari iftar lah. Okay, aku nak cuba something. Kita tengok jadi ke tak. By the way, ni motor kita. Hello brother, how much Felucah? 1 hour. 1,000. 1 hour, 1,000. 45 minutes, 800. It's okay. That's how much? How much? Maybe 1 hour, give me 500. No? Half an hour, 500. Okay, Okay. 1 hour we make 700. No, my friends. No? It's okay. 45 minutes, okay. Huh?
45 minutes, okay. You give me 700 1 hour. I take 800 1 hour. Okay, clean deal. Okay, but not now. 5:30 iftar. I go now buy food. Okay. And I bring here iftar in the boat. Yeah. Where is your boat? Okay, geng. Hari ni kita plan nak buka puasa dekat Sungai Nil dengan ambil boat Felucca ni. Kalau boat ni macam biasa lah, hampa tengok kat online semua, harga dia mahal gila lah. $30 ada, $40 ada, macam-macam ada. Tapi kita travel mission, kita mai straight ke tempat captain duk tunggu ramai kat sini. Nama dia Dock Landing. So kita mai dealing dengan dia. Dia minta 1,000 untuk sejam, 500 untuk setengah jam. Aku minta 700 untuk sejam. Dia bagi 800, okey lah, tak mau haggle sangat. Boleh lah kot. 800 untuk sejam untuk makan dekat Nil. Makanan semua hampa kena beli sendirilah, jangan minta dengan mereka, sehari kena charge lagi. Okay, so kita pergi beli makanan pula. Dock Landing ni dia opposite Four Seasons lah. Dekat sini dia macam ada satu entrance. So aku main tang ni je. Oi, cross jalan kat sini kena jaga-jaga, geng. Gila punya. Okay, thank you. Selamat. Lah ni 4.27, kita ada lebih kurang sejam 20 minit macam tu. Kita pergi beli makanan, jom. Geng, aku pick up balik. Takut pergi kedai makan jalan balik jadi lambat kan. Kita cuba order macam Food Panda kat sini. Aku dah download app dia, nama dia Talabat. So kat sini kita pilih lah. Dia ada satu dish kat sini, nama dia koshari. Dia macam staple food dekat sini. Kita order yang tu. Sambil tu aku juga kena order daging lah, geng. Lama tak makan daging sebab sini banyak daging lembu. So hari ni kita cuba cari kambing. Worst case tak ada kambing pun ayam lah. Jom. Depan ni je Four Seasons. Kita pergi duduk dekat lobby tu buat bodoh. Unless kalau mereka tak pergi masuk, lain cerita. Geng, dia tak pergi masuk hotel tu. Dia kata so sorry. Dia kata you stay dekat hotel ke? Tak buat ni. Dia tanya banyak soalan. Aku pun macam gagap sikit. Dia kata you bawa kamera tak boleh masuk. Kat sini kita ada satu taman. Kita cuba order makanan ke sini lah. Kerusi pun tak apalah, duduk pi. Ni macam seorang mai kacau aku je. Tengok macam mana. Tengok gelagat dia. Dia belah aja. Tak apalah. Lepas ni kita type koshari, kita search Cairo Oldies Restaurant, 25 hingga 40 minit. Kita ambil yang paling singkat lah, 40 minit. Okay, white rice ke rice with vermicelli. Vermicelli tu macam bihun. Add 110, lebih kurang RM11. Ramadan iftar. Ada apa? Grill kofta, mince meat kofta. Sini mince meat semua daging lembu tu yang jadi susah tu. Molokia fried chicken, grill chicken and mahai. Okay, koshari ni kita jalan dulu. Check out. Address tu mana? Geng, semua aku dah order dah kat sini. Sekarang ni pukul 5. Cabaran dia kena mai sebelum at least 5.30 lah. Hopefully. Apa yang kau order, lagi aku tunjuk. Daripada duduk dekat boat tu, better duduk dekat taman ni. Walaupun taman yang kurang dijaga. Cuma seorang je, pakcik ni je nampak suspicious sikit. Tadi duduk jalan sini. Tak apa, kita letak kamera macam ni. عربي؟ No Arabi. في مناظر حلوة جميلة منظر. Oh no, فلوكة. Okay. قاعد. Add talabat order. يس. Iftar Felucca. يس ماشي. Okay. Thank you. بس وانت طالع ماني هنا ماني. Money. Oh, okay. ماشي. وانت ماشي. No, so I go out. وانت اقعد وانت ماشي. This is money? يس اقعد. Oh, اقعد free. وانت طالع ماني وانت طالع. Felucca money. Here money. Money. How much? 10. It's okay, I go. No. Okay. يس اقعد. اللي تدفعه انت اللي تدفعه اقعد. No money. It's okay. اقعد. Takkanlah duduk pun dia minta duit. Hey, asal tu duk ingat. Dia mai sini, dia cakap depan ni ada tempat makan free apa tu untuk iftar apa. Aku dah ingat, salah sangka lah. Tengok dia kata dia ni jaga park ni lah, kena duit lah nak duduk. Tak apa, tak kisah. Tak boleh judge sangat lah mereka ni pun sebab mereka ada kesusahan mereka. Tapi sebab kita nak kena bayar kan untuk duduk. Okay, kita patah balik ke tempat boat je lah. Ayusi. Aku suruh dia tukar location lah. Dia duduk cakap dengan driver Talabat tu, suruh mai sini. Bro, same hairstyle ya? Yeah. I'm also Egyptian. I'm in Malaysia. In Malaysia? Malaysia. Egyptian. Oh, but same hairstyle. You also same hairstyle. Vivi, yeah, curly hair. Vinicius. Cristiano Ronaldo. No. Si. Tak give up lagi dia ni. Nak close deal je kerja dah. Business.
Aku rasa benda aku buat ni cheapest way kot untuk nak berlayak dekat Sungai Nil. Tapi kita bukan sekadar berlayak lah, kita akan iftar di Sungai Nil. Dahsyat lah, everyday different iftar. Aku harap boleh kekalkan benda ni, everyday different experience. Koshari ni nampak macam akan sampai lah dalam 5 minit lagi. Makanan sampai dah. Aku suruh mereka tolong ambil. This way, let's go. Tiba-tiba dia lari dengan cek aku, mampus. Tak apa, sekarang ni kita dah fit, boleh ligat. Oh, jumpa juga kawan ni. Oh, thank you. Sorry, left hand, sorry. Local semua mereka main sini untuk ambil boat. Ni pun nampak local. Aku minta boat sailboat tu, kalau tak aku nak balik, aku kata. Jadi dia abang kat aku, boat hak feluka, hak sailing tu boleh book sebab iftar apa. Tiba-tiba turis dari China mai depan sini, dia kata dia pergi sembang kat dalam mana, dia kata boleh pula. Aku kata aku kalau tak dapat sailing tu aku tak mau pergi jugalah. Mana boleh macam tu. Asal aku ingat tu rule depa, time iftar pun kita pun faham lah. Tiba-tiba bila Chinese turis tu boleh, awak kita tak boleh kan. Jom. Duk dealing. So you will come in 10 minutes. I want to iftar in Feluka, okay? Okay. Duk deal dengan sini pula. 5 minit lagi nak masuk waktu. Tapi aku abang kat mereka, selagi tak dapat boat tu memang aku tak akan buka puasa. Kalau tidak aku akan balik habis kuat. Feluka ni dia jenis traditional sailing boat. Dia macam buat daripada kayu lah actually. Tak ada enjin apa. Dia guna angin je layaran dia. Ni yang special dekat Egypt. Setakat motorboat macam ni mana-mana boleh. Alright, boleh naik. Boleh lah. Makanan dah ready semua. Tapi kita concentrate dekat ni, layaran ni. 3 minit lagi geng. Memang apa boleh tengok lah, tak ada bunyi enjin kat sini. Dia guna angin je, macam boat dulu-dulu punya. Dan namanya adalah Feluka. Banyak prosedur nak bawa boat ni. Dah dengar bunyi azan. Geng, azan dah habis dah. Ni makanan kita. Ni adalah koshari, makanan tradisional yang kau bang. Yang ni adalah stuffed pigeon, burung merpati. And dalam dia ada inti dia, okey? Jom kita cuba. Dalam duk haggle dengan depa ni, ayak aku lupa, geng. Tak apa, kita makan dulu. Sekejap lagi minum ayak. Good water here. It's good water here. Can wash hand. Okay geng, kita punya Ramadan ke-7, kita buka puasa dekat atas Feluka di sungai terpanjang di dunia, Sungai Nil geng. Okay, dan kita makan makanan tradisional Egypt. Jom kita cuba koshari ni. Kalau hampa tengok sini, depa letak nasi, macaroni, kuah tu macam kuah tomato and some bawang kat situ. So ni lah makanan ruji depa. Tak ada rasa sangat, tapi okey lah, not bad. Dia kata stuffed pigeon ni, oh, apa ni? Dia cuba makan inti pigeon tu. Oh, nasi. Dia buat macam nasi Arab, lepas tu letak dalam pigeon ni, burung merpati. Jom makan. Mungkin kena makan macam ni kot. Oh, sedap. Oh, suka. Burung merpati kan, terbaik lah. Okay geng, kita makan dulu. Nanti kita sembang balik. You want to eat? It's okay. Share with me. No? Okay. Depan tu Hotel Hilton ni. Depa lagi lah padu. Depan-depan tu Sungai Nil. Buka puasa dah settle. It's time to enjoy the view dengan naik boat Feluka ni.
Bot kita pun salah satu bot macam tu jugalah, macam kat depan tu. Bila dia duduk mai kat tengah-tengah ni, dia biak je. So Felucca ni dia akan ikut angin, dia akan pergi sendiri. Wah, tenang gila geng. Bang ni duk bawa rokok tu wajib. Apa pendapat hampa tentang ambil Felucca ni? 1 jam traditional Egyptian sailing boat 800 Egyptian pounds. Bagi aku murah ha, sebab experience ni dia satu boat, private boat. Macam akulah king kat sini. Dia ada Bluetooth kat sini. Bolehlah kita pasang sikit. Aku nak layan lagu Tamil lah. Tapi nak bagi hampa dengar tak boleh. Kena copyright sekejap lagi. Depan ni dia kata macam restoran dekat boat. Nama dia Fir'aun. Mesti mahal ni. How much? Price? 1,000. Only 1,000. That boat 2 hour 1,000. This boat is 1 hour 1,000. This is special boat. Yes, special boat. Oh. 100 people, 200 people. Oh, okay. No privacy ya. Dia kata boat macam ni harga dalam 1,000 hingga 2,000. Tapi ramai-ramai lah masuk. Macam boat yang kita naik ni private boat, and satu lagi traditional boat. Dah makin dekat. Actually timing dah habis dah geng. Dah lebih dah actually. Harap-harap mereka tak minta lebih lah. Tu je. Motorboat ni main nak tolak kita. Abang ni duduk lama kat dalam ni. Lepas tu tiba-tiba mereka tolak boat ni. Sebab boat ni tak ada enjin kan. So kita tengah sailing towards the shore. Okay geng, kita ramai dah. Dah sampai dah. Sampah-sampah ni kita angkat dah. Okey? Okey? Okey. Boleh gerak dah dia kata. Thank you. Yeah, that's Rubbish. rubbish here. Ya. Geng, itulah experience iftar kita yang satu lagi yang sangat unik. Boleh kata sangat ikonik lah dekat Egypt. Sebab apa? Boat ni, Felucca ni, hampa cuba check tengok. Salah satu ikon Egypt tau. Okey, dekat Felucca tu kita duduk atas sungai Nil. Lepas tu makanan yang kita makan pun bukan makanan yang jenis luxury western ke, tak ada. Semua makanan Egypt yang signature Egyptian food. Ramai hampa mesti duk fikir kalau nak dapat private cruise macam ni dekat sungai Nil, tambah-tambah dekat boat Felucca ni, mesti mahal gila. Sebab apa? Sebab hampa tengok kat online. Sebab hampa tanya dengan hotel-hotel atau travel agency. Benda aku buat ni senang je. Aku mai sendiri, aku mai buat sendiri dekat Dock Landing depan Four Seasons Hotel. Okay, lagi kita haggle, lagi boleh dapat good price. Cuma aku dah macam dah okey lah, tak mau kurang sangat. Okay, kita akan balik hostel lah. Esok kena bangkit awal, ada aktiviti juga. Harap hampa menanti. Okay, teruskan menonton Travel Mission geng. Terima kasih untuk support hampa. Tolong tengok video kita, tolong like video kita, tolong share video kita dengan semua orang. Dan kita jumpa esok. Jom.